Liga Bola Sepak Malaysia MFL meluluskan permohonan Persatuan Bola Sepak Sarawak FAS untuk pertukaran status pemilikan klub Bola Sepak Selangor United SUFC menjadi klub Bola Sepak Sarawak United. Keputusan itu dicapai pada mesyuarat ahli lembaga pengarah MFL Kamis lalu selepas meneliti setiap dokumen dilampirkan dan mendapati FAS sudah membuat pertukaran status pemilikan klub itu mengikut prosedur yang sah. Ahli lembaga pengarah MFL mengesahkan bahwa Sarawak United sudah membuat permohonan pendaftaran dengan Pesuruan Jaya Sukan PJS dan Pesuruan Jaya Syarikat Malaysia SSM bagi proses pertukaran pemilikan ini. Jadi ahli lembaga pengarah secara dasarnya meluluskan permohonan ini tertakluk kepada kelulusan daripada PJS dan SSM yang akan dikeluarkan nanti. Justeru, ahli lembaga pengarah turut membuat keputusan untuk memanjangkan tempoh pengesahan penyertaan pasukan pada 15 Disember ini kepada 23 Disember. 7 hari bekerja buat Sarawak United melengkapkan urusan pendaftaran musim depan. Menerusi keputusan ini, Sarawak United akan mengisi slot SUFC dengan menggunakan nama pasukan sebagai Sarawak United dan akan beraksi di Liga Perdana musim 2020, kata MFL. Terdahulu, keputusan pertukaran pemilihan kelab telah dicapai dalam satu mesyuarat ahli lembaga pengarah SUFC pada 22 November lalu di mana mereka sebulat suara untuk menyerahkan pengurusan kelab berkenaan kepada pemilik baharu iaitu FAS. Pertukaran status itu juga bakal menyaksikan kelab Liga Perdana yang berpangkalan di Shah Alam itu akan beroperasi sepenuhnya di Kuching. Dalam perkembangan yang sama, MFL mengesahkan pasukan Sarawak kekal bermain di Liga M3 pada tahun hadapan selepas pasukan itu menamatkan kempen di tangga ke-11 Liga Perdana dan tewas 3-1 kepada NEP juara Liga M Kuching FA pada aksi play-off. Dalam perkembangan lain, mesyuarat ahli lembaga pengarah turut meluluskan penyertaan pasukan Selangor 2 dan Perak 2 untuk bertanding di Liga Perdana musim 2020. Sekian dan terima kasih.